kali abar kam azir agdhor ek khas phat kam bole aisu phat mile na mile mo aisilu ene ei gori tar pisot millar de phatas mangsoi de hale balu jina ha kena lakser bar mangsa dalasna alam lazin lagi na ekon hoy de kiya mangso bole koy uthar isa na ki dekhan apo bhai horo manus ese pat pori dekhe ara ite bindo a bindo ki bako eta mar bindo dangar bindo Hindu ya mangsor konpai sakar, bukan nguk deh kanai, botres tahu level sih. Ah itu sih borol ta, eh borol ta, amar video rutin aku, ah video, ah boleh, itu amar borol ta. Ada itu sih pihi ya pihi, kita aku, nah toyo ketku sih pernah mangsor konpai aja. Ini mangsor konpai itu aja. So mangsor konpai itu, panbari berakhir ya yul sih. Panbari berakhir sih, ah maju. Ayo noh ya video viral kau ini batu a. Iki tak sah sorry kita ini pura mangsa apa napa yang bayar sebenarnya iki anak anak saya. Hoser a hoser a lop time. Buah pun kia aja kan dah hoser. Asih tengah sih kamu dia kali tanpa bagu. Dia. Tanpa bagu. Iya tuh duduk deh untuk dia. Bemar bemar. Ada berapa gurdu? Eh, buat ni mah kamu ni baca banyak lagi. Ini berbalik sana, kau tak kamu ke di sini. Lari ibu ya lagi. Kau di sana banyak lagi. Ini berbalik sana pasal nak berlari ni. Deh deh, aku nak ide kau store pun mita deh, aku nak ide. Bapak, sabda mana kena ulung ulung lagi di sini. Bapak, kau ni lazur kau taki hari uteh. Aziz, aku mahu menhonai abah Saul di kan guru kahiy gaisu. Aziz, mar abar hadiah. Mak, ibu di silo, mak kau kau gaisu hisab naik rasta bulkori. Apa ini tiri garu kubat ke dua kali kali pasti agak besko manhoi. Ikan dasar blog bano dekik kena zaukar balah hari se. Pun kalau sekolah jor bagai loi gaje. Dor pasal saya ni nak halak ya, nama saya Gusir. Eh aku nak rumah jauh rumah jauh aku nak rumah jauh. Hat kita kau berbodoh kira? Manusia nugel ini lastot mahu boise, mayero moyak tip kaisu. Ibar aru aktif khawa kane muk zurkor balak se. Tiup baham duitip duitip. Moni bayar tarik masa depan number bila balak se kagba. Miss call di tak buat hand. Epehi amarar sat ni kuzurik khawa nai. Eh no, iyo booking kau serati hukta kau boleh. Tapi nanti berarti kita. Napa lu amik hukta hukta? Eh manusia nugel, eh koral botta mana eh zodda banat besta. Eh zeti mazek, eh dengan eh isya zodda rak member. Zodda spesial. Saya zodda spesial, saya zodda di balak sini. Isu bokai kau balak sini bani bani. Lain lak sini. Kamari kau negu, kapan negu? Kau akan ada problem beli sahaja. Ibu, ibu, saya tak sedar terima duit tak sedar. Ibu kan eh. Zodha pansan pakle, bapa lak sumarat tu kote. Ahi je fitre sang bisnar doy. Ahu zote no hok mutote, bisnar holi hol dore. Tar window tu amar kubai nalgai ki hotroi sehi kar dura kasut dore gol hume gay se window. Eh pas bed huru pati tu bohil dah. Tiada saya buklak se, buklak se. Bukan saya dah. Buklak se belum. Mangsa kau yang buklak. Eh itu. Ia reklak eh. Saya anda lor.